Assalamualaikum, apa khabar? Hezri Samsuri. Dan hari ini kita nak bercerita tentang kos penjagaan Toyota Harrier generasi ketiga. Tapi sebelum tu, jangan lupa tekan butang subscribe dan picit-picit butang loceng. Kesana lupa butang tu. Picit butang loceng. Ha. Bateri asyik kong sebab jarang ride, jarang drive. Habis nak buat apa? Pakai ni, Bosch C7 battery charger. 12 volt boleh, 24 volt pun boleh. Toyota Harrier ni memang daripada generasi pertama sampai ke sekarang, glam gila. Dia memang sebuah SUV mewah yang lasak, praktikal dan sebab ada rakan-rakan daripada dunia recon buat masuk, harga dia pun jadi rendah lah. Taklah serendah Aros ke apa, bukan. Tapi bolehlah kan. So antara yang paling popular sekarang ini yang kau jumpa merata ialah Harrier generasi ketiga ataupun nama kod dia XU60. Macam Jili punya kod number dah tu. So ini ialah hasil kajian kami, kos untuk menjaga Toyota Harrier generasi ketiga ini. Ya, tapi sebelum tu, apa dia generasi ketiga Harrier ni? Dilancarkan dalam tahun 2013 dan dia mempunyai tiga jenis enjin. Enjin petrol, 2.0 liter NA, enjin hybrid. Ha, yang ini memang tak apa-apa glamour lah. Dan yang Malaysia sendiri dapat sendiri daripada UMW Toyota, enjin 2 liter turbo. Ha, kita orang bawa yang turbo tu tak nak pulang. Dia ialah sebuah Toyota yang harga dia dah macam Lexus, lebih mahal daripada Lexus. Dan sekarang Harrier ada generasi keempat. Tapi tak apa, kita cerita pasal generasi ketiga sebab yang ini paling popular dan kat dalam mudah tu, oh, abang-abang recon jual, harga dia lagi rendah daripada SUV-SUV Jepun baru. Yes. So, mari kita mulakan. Nombor satu ialah minyak enjin dia. Ha, ataupun bahasa saintifik, minyak pelincir enjin. So, untuk model pre-facelift yang menggunakan enjin NA, non-turbo, 3ZR FAE. Kapasiti minyak enjin yang digunakan ialah sebanyak 4.2 liter. So, model facelift yang menggunakan enjin turbo 8AR FTS, ha, yang ni yang sedap ni, memerlukan 4.9 liter. So, kelikatan minyak enjin yang disarankan ialah 5W-30 fully synthetic. Dan oil filter seperti biasa perlu ditukar bila kita tukar minyak hitam. Jangan nak berjimat tak bertempat. Tukar minyak enjin, tukar oil filter. Kos dia secara purata lebih kurang RM380. Ya, ni bukan harga service center. Service center lagi mahal. So, ini harga kedai-kedai yang biasa dengan kereta recon. Kotak gear. Yes, kotak gear dia pun kita kena servis dan model NA menggunakan CVT dan ATF yang disarankan ialah Toyota CVT Fluid FE. Anda juga disarankan untuk menukar penapis transmission itu, transmission filter, bila tukar ATF. Dan kapasiti yang diperlukan lebih kurang 6.5 liter. ATF apa dia? Automatic Transmission Fluid. Minyak kotak gear, minyak gearbox. Kos dia mahal. Untuk yang ini, sekitar RM600 ke RM700. Model turbo dia menggunakan 6-speed conventional gearbox. Maknanya gearbox automatic biasa, torque converter. So, yang ini disarankan menggunakan ATF jenis Toyota ATF-WS. Disarankan juga tukar filter dia sekali. Kos dia RM500 ke RM600. Murah sikit. Yang turbo tu murah sikit. Kita pergi ke komponen-komponen wear and tear. Maknanya komponen yang boleh haus. Brake pad. Yes. Harrier ni pun besar kan. Lagi laju kau bawa. Cepat hauslah brake pad tu sendiri. Kos dia RM320 untuk brake pad depan. RM270 untuk brake pad dekat belakang. Brake roto. Ha, itu nama orang putih dia, nama Melayu dia, brake cakra lah, disc tu, yang kilat tu. So, disc ni memang makin lama makin nipis dan kalau kita sentiasa bawa laju, hentam brake, laju, hentam brake ataupun sentiasa turun bukit dan kaki sentiasa dekat brake je dan bila dia terlebih panas, dia akan warp. Warp maknanya dia akan meleding, dia akan bengkok lah. So, bila tekan brake, dia start gegar. So, itu kita boleh skim. Skim pun boleh 2-3 kali je. Lepas tu dah kena tukar roto. Harga dia dalam sekitar RM1,280 untuk yang depan dan yang belakang. RM1,340 termasuk upah. Yang ini ialah harga yang original. Ada juga OEM yang lebih murah. So kita ada option lah. Itu untungnya kereta-kereta Jepun ni berbanding dengan kereta-kereta
Actually kita masalah pun kita China ni yang problemnya ni. Sebab kereta-kereta daripada jenama yang dah lama ni, dia ada option, pilihan untuk beli komponen daripada OEM. Maknanya lebih murah lah. Air filter, penapis angin, udara, penapis udara. So yang ini memang wajib adalah masa servis kan apa semua kan. So kalau ada kotor sangat kena tukar, harga dia tak mahal. RM40 sahaja. Dan yang ini mudah, anda boleh buat sendiri, kacang dia tukar. Dan kemudian kita ada cabin filter. Yang ini ialah untuk aircon lah. Aircon ni sudut udara daripada luar, hembus ke dalam, kena ada penapis. So ini penting supaya abuk tak masuk, so hidung kau taklah penuh dengan tai dan juga bau-bau luar tak masuk. Harga untuk cabin filter bagi Harrier generasi ketiga ialah RM50 ke RM70 sahaja. Seterusnya, wiper blade, iaitu penyeka kaca. Ya, diorang kata inilah perkataan betul untuk wiper blade. Tapi kenapa wiper blade pula tak dalam ni? Wiper blade tak payah cerita pun tak apalah. Kos dia ikut berapa suka hati kau pun boleh lah. Aircon flushing. Yang ini sebenarnya lah rutin untuk memastikan gas dan minyak dalam sistem aircon kita tu sentiasa bersih dan bekerja secara efisien. So yang ini bila bersih, kompresor kita pun lambatlah nak rosak. Takkan rosak tapi lambatlah kan. Rutin ini disarankan setiap 40,000 km dan kos untuk Harrier RM200 ke RM250. Not bad. Spark plug ataupun palam pencucuk. Dua-dua model NA dengan turbo ini memang menggunakan spark plug lah kan. So dia menggunakan 4 spark plug sebab dua-dua guna enjin 4 silinder. Dah rosak macam mana kita nak tahu spark plug kau rosak? Enjin ni misfire. Maknanya dia sengguk-sengguk. Dia macam orang ada asma, nafas tak cukup lancar. Jenis spark plug untuk kedua-dua enjin ini tak sama ya. Untuk model NA, kos dia lebih kurang RM180 untuk satu set. Tetapi untuk model turbo, satu set spark plug dia, 4 biji, RM640 termasuk upah. RM640, baik. Ignition coil. Okey, ignition coil ini lah untuk memastikan arus elektrik yang cukup sampai ke spark plug engkau tu lah. Simptom dia sama juga. Kalau macam spark plug rosak, dia misfire lah. So, enjin tersengguk-sengguk. So, ignition coil untuk model NA, RM230. Untuk model turbo, RM340. Valve cover gasket. Gasket untuk penutup injap kita lah kan. Disebabkan tempat lokasi dia dekat atas tu memang dia terdedah pada suhu yang tinggi. Dan dia ni dibuat daripada getah. Bila getah dia dah mengeras, maknanya dia tidak lagi efisien. Dan minyak enjin boleh bocor melaluinya. Dia akan start mengekah. Ada nampak kesan bocor dekat area valve cover tu, kena tukar komponen ini dengan segera. Dan bila kau tukar gasket valve cover ini, kena juga tukar dengan dia punya plug seal dia sekali. So, kos untuk repair yang ini RM220. Drive belt. Okey, tali sawat. Yang ini bukan timing belt, ini drive belt. Drive belt sebenarnya digunakan untuk menggerakkan pam air anda, alternator dan juga kompresor aircon. So, untuk yang ini, model NA dan model turbo pun berbeza. Enjin pun lain, so memang berbeza lah kan. Harga drive belt untuk model NA, RM350. Dan untuk yang turbo pun harga dia dalam RM350 juga. Sama je harga dia. Penyerap hentak ataupun damper. Banyak nama dia ni. So, penyerap hentak ni semua orang tahulah apa function dia kan. So, bila dia dah kong, dia dah membuai-buai, bila naik je speed hump tu, landing, gah, macam ni. Dia tak duk, naik. Yang ni kau kena sabar sikit eh. Untuk turbo dan non-turbo sebenarnya sama saja ni. Sepasang damper hadapan, harga dia cuma RM2,600. Untuk set kat belakang sepasang RM420. Tapi ini ialah untuk jenama original Toyota. So, kalau nak lebih murah, carilah brand-brand OEM yang lain. Yang ini ialah road tax cukai jalan lah. So, cukai jalan sebenarnya lebih kurang sama sebab enjin dia ni. Enjin untuk NA, size dia sebenarnya 1,986cc. Road tax dia RM434.40. Dan untuk turbo, enjin dia besar sikit. 1,998cc. So, road tax dia ialah RM439.20. Yes! Janganlah cerita kenapa beza dengan harga kereta 2.0 aku. Lain. SUV, kategori SUV, harga dia lain. Kategori kereta, harga dia pun lain. Road tax kita ni sebenarnya dah patut ditukar. Sebab teknologi zaman Jepun, nah, orang tak pakai road tax. Orang punya road tax bukan berdasarkan enjin tapi berdasarkan carbon emission, pengeluaran karbon. Bateri asyik kong sebab jarang ride, jarang drive. Habis nak buat apa?
Pakai ni. Boss C7 Battery Charger. 12 volt boleh? 24 volt pun boleh. So kesimpulannya, Harrier ketiga, ini Harrier generasi ketiga ni ramai masih lagi nak sebab dia memberikan pilihan. Nak beli yang brand new kah? Maknanya jenama lain yang brand new. Ataupun nak beli SUV mewah tapi recon unregistered. Dekat Malaysia ni bila cakap unregistered diingat barulah. Jangan, kereta recon ni sebenarnya kereta terpakai. Kalau usia dia dah lama sangat, 2016 ke 17 ke, tolonglah pergi ke bengkel terus. Lepas beli terus bawa pergi workshop, servis balik semua benda, tukar tayar, check semua. Ya? So itu dia Toyota Harrier, masih lagi walaupun generasi ketiga, masih lagi cantik, memang mewah. Dan kalau yang turbo tu memang sedap di bawah. Generasi keempat untuk Harrier dah tak ada turbo, hanya NE. So kalau nak yang turbo, generasi ketiga ini sahaja. Harga dia dari RM140,000 ke atas. Bergantung kepada usia dan juga dia punya kelengkapan, dia punya features. Sebab macam saya cakap, this is a used car, kereta second hand. Dia ikut dekat sana lah. Kalau dia bawa yang high spec, mahal lah. Kalau low spec, murah lah. Kalau yang pakai spec, jadi macam aku lah. Yap, jangan lupa tekan butang subscribe, picit butang loceng. Dan kalau anda hendak tahu lagi informasi tentang kereta-kereta lain, letak kat ruang komen. InsyaAllah kami akan cuba mencari informasi yang sepatutnya. Sekian, Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.